Fly me to the moon and let me be among the stars. Hey guys, welcome back to my YouTube channel Nisa, Affendi. Kepada sesiapa yang baru first time dekat channel ni, Nisa nak ucapkan welcome to my YouTube channel. And kalau korang dah lama dah dekat Nisa punya channel, thank you so much sebab sudi stay daripada dulu sampai sekarang. Okay guys, so kalau korang tahu, Tealive ada mengeluarkan 3 menu baru iaitu purple drink. So basically kan, tadi sebenarnya Nisa nak beli ketiga-tiga air tu. Tapi masalahnya, Nisa tak ada cash and dekat e-wallet pun tak ada duit dekat dalam tu. So Nisa boleh beli satu je. And dia punya line tadi problem, so tak boleh nak guna debit. So Nisa nak top up touch and go pun line lambat sangat. So Nisa tengok apa yang boleh beli. So Nisa boleh beli satu air sahaja iaitu kejap. Iaitu nama dia 2000 years later. Iaitu Tealive. Eh, apa tau nama dia? Tealive milk tea with purple sago kot. Ta-da! Sago ni Nisa suka tau. Tadi panas. So, dekat atas ni dia ada lapisan purple atas ni. Nisa tak tahu apa. Dekat bawah ni adalah sago-sago dia and ni adalah teh dia. So Nisa tak sabar untuk cuba. Nisa nak juga yang smoothies tadi, tapi itulah. So kita tengok nanti sekejap lagi kalau Nisa terjumpa Tealive lain. So Nisa akan try jugalah kot. So guys, nampak macam ni. Ta-da! Dia lawa purple. So Nisa baru pakai purple sempena untuk menyambut air purple daripada Tealive. So yeah, tanpa melengahkan masa, jom kita cuba sedap ke tak sedap ke air Tealive ni. I can buy myself flowers, roll my hand in the sand, talk to my hand for hours, say through the day and then and then. I can help myself dancing, and I can hold my own hand, and I can love you better than you can. Okay, so untuk mengelakkan copyright, Nisa buat music sendiri. Ha, macam tu. So guys, jom kita cuba. Oh, Akbar. Harga ni regular adalah RM10.90. So, bismillahirrahmanirrahim. Eh, kejap. Before tu Nisa akan shake ke ni. Eh, kena shake ke? Ke tak payah? Tak apalah, dah shake dah pun. Eh, patutnya Nisa tak payah shake dululah tadi. Baru boleh rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Dia rasa milk tea biasa. Saya tak tahu apa benda tu. Sago. Tapi sago ni yang ni. Yes. Jadi sweet potato. Nisa dah fikir apa yang satu rasa manis ni. Sweet potato. Dia letak sweet potato dekat dalam air. Sedap. Cuma yang Nisa nak try juga yang smoothies tadi. Tapi masalahnya tak boleh nak bayar. Jadi sweet potato kat dalam ni. Barang ni saya rasa macam ada ketulan besar tau. Apa benda tu? Sweet potato rupanya. Tapi sedap. Dia tak terlalu manis. And okay lah rasa dia. Cumanya bila dia ada sweet potato tu, korang minum, dia akan rasa macam something yang mengganggu tau.
Sedap je. Sedap je. Tapi macam Nisa tak suka sebenarnya air yang ada benda-benda macam ni. Sebab tu kalau Nisa beli air selalu, Nisa tak nak dia punya pearl tu. Tapi sebab ni kita cuba, and kita cubalah. Dia special dia. Dia manis. Dia air ni tak manis. So manis dia datang daripada the sweet potato itself. So okay lah. Sebab Nisa ada baca komen dekat Tealive punya IG. Diorang kata untuk koko tu memang manis sangat. Tapi macam ni okay. Nisa nak cuba yang smoothies tu. So nanti Nisa akan pergilah cuba. Banyak juga sweet potato dia. Okay. So sejujurnya untuk air ni, dia sedap. Okay je rasa semua. Cuma sebab Nisa lagi suka minum teh sahaja kot. So untuk ni Nisa just bagi 6/10. Tapi kalau korang jenis suka, sukalah. Tak masalah. Okay. So itu sahaja guys untuk review kali ni. Pendek je. Nisa pun dah lama tak buat review. So macam dah tak tahu dah nak buat review macam mana. So yeah, hopefully lepas ni Nisa akan sambung lah buat video-video review macam ni kan. So guys, itu sahaja. Thank you so much for watching. Kalau korang suka, jangan lupa tekan like, share, komen dan juga subscribe. I'll see you guys in the next one. Bye.